Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas kita ada bincang mengenai seri. Sebelum kita masuk ke Seton, hari ini saya nak share satu benda yang fundamental dalam aktiviti transformation. Saya nak cerita mengenai 4 tembok besar yang guard daripada bisnes kita, masyarakat kita, manusia daripada maju. Dalam bahasa Jepun dia cakap yotsu no mu. Mu ni maksudnya tidak, not lah. So sebagai leader kita kena fikir macam mana kita nak pecahkan 4 tembok besar ni, 4 tembok mu yang besar ni. First mu ni mujikaku, maksudnya tidak sedar. Maksudnya keupayaan untuk tak sedar lah kan. Maksudnya orang tu ke masyarakat tu ke company tu ke ataupun organisation tu dia tak ada ability untuk sedar perubahan. Jadi dia tak ada sensor yang peka terhadap perubahan. Maksudnya skill tu tak ada lah kan. So dia tak sedar, bukan salah dia lah kan. Dia nampak depan mata je, dia tak nampak apa yang berlaku di sekeliling dia. Mu yang kedua pula adalah mukanshin. Maksudnya tak kisahlah, tak heran kan. Mukanshin ni dia lebih teruk lah daripada mujikaku. Mujikaku dia tak sedar kan. Mukanshin ni dia sedar tapi dia tak kisah. Bukan kerja aku pun, tak ada kena-mengena dengan aku pun. Dia punya tahap pemikiran dia macam tu lah. Saya teringat satu perkataan, dia cakap opposite of love is not hate, it is indifferent. Maksudnya lawan love ni bukannya benci kan. Maksudnya lawan love ni orang tak kisah. Kalau kita tengok dalam syarikat ke, dalam masyarakat pun, sebenarnya kebanyakan masalah ni dia berlaku sebab mukanshin ni lah kan. Orang tak kisah, orang tak peduli kan. Orang just peduli hal sendiri, dia tak peduli hal lain, menyebabkan banyak masalah dan banyak loss dalam kehidupan kita. Mu yang ketiga pula adalah muci. Muci ni kalau direct translate, kita kata tak ada pengetahuan. Tak ada pengetahuan ni pula kita boleh bahagikan kepada 2 level. Satu, memang dia tak tahulah. So maksudnya kita kena belajar dan tambah ilmu lah. Satu lagi, muci ni kita boleh translate, dia tak tahu apa yang dia tak tahu kan. Dalam bahasa Jepun dia cakap muchi no chi. Maksudnya dia tahu tak yang dia tak tahu kan. Selalunya kalau kita tengok satu contoh, macam kita duduk kat KL, kita nak pergi KLCC kan. Kita tak tahu KLCC tu kat mana kan. So kita cuba sedaya upaya kita nak pergi KLCC. Katakan naik motor lah kan. Pergi kan. Mungkin orang yang tak tahu apa, dia akan tanya lah kan kat mana KLCC. Oh, dia ada peta kan KLCC kat mana, dia follow, dia tengok navigation ke apa ke kan. Dia tanya-tanya, cuba sampai. So kalau dia tak tahu, dia cuba nak tahu, dia belajar, dia sampai lah kan. So kalau level kekurangan ilmu, kita boleh belajar dan kita boleh tahu kan. Tapi ada satu masalah muci ni yang paling bahaya ni, dia tak tahu kata dia tak tahu. Dia ingat dia tahu kan. So contoh tadi kalau kita tengok balik, dia nak pergi KLCC, dia pegang peta Pulau Pinang. Lepas tu dia tak tahu kata dia tengah tengok peta Pulau Pinang, tapi dia buat tahulah, dia tanya peta KL. Kemudian bangunan tinggi, KLCC ni bangunan tinggi, dia tengok Komtar lah kan. So dia ikut tu, dia bawa tak sama kan. So dia akan pening lah, kenapa ni kan. Tak tanya orang, lepas tu malas nak tanya orang kan. Sebab dia ego, dia tahu kan. Walaupun nampak contoh ni sangat pelik dan ridiculous kan, tapi sebenarnya dalam perniagaan, dalam daily life, memang saya nampak banyak situasi yang sebeginilah. Dan last kali ni museki ni, maksudnya tiada responsibility, tak ada tanggungjawab. So kalau kita tengok perkataan responsibility ni pun menarik kan. Maksudnya kebolehan untuk responsibility. Tengok dalam bahasa Melayu pun tanggungjawab kan. Dia boleh tanggungjawab. Musekining ni maksudnya tak bertanggungjawab lah. Yang ni yang wall yang terakhir lah. Maksudnya dia sedar, dia tahu dia ada ilmu, tapi dia buat tak tahu kan. Dia tak buat tanggungjawab dia. Saya teringat bos lama saya lah, Kacau ni. Saya selalu marah. Dia cakap sekarang semua orang cakap pasal Kenry. Kenry ni maksudnya hak lah. Dia cakap ramai orang cakap ni hak aku lah, ni hak dia lah kan. Tapi dia orang tak cakap mengenai sekining kan. Dekat Jepun selalunya dia akan cakap sekining untuk geng-geng. Maksudnya bila kita cakap pasal tanggungjawab dengan hak ni satu set. So bila kita nak declare, kita nak demand hak kita, pada masa yang sama, adakah kita buat tanggungjawab kita? Pedas lah kalau kena macam tu kan. So bila kita kerja dalam company,
Dia cakap ni hak saya sebagai pekerja. Okey, tanggungjawab buat tak? Samalah dengan rakyat kan. Hak rakyat dah macam-macam kan. Tapi adakah tanggungjawab sebagai rakyat kita buat ke tak? Kan? So orang Jepun dulu-dulu ni dia memang set benda ni. Sebab tu lah kalau tengok dia memang bertanggungjawab lah kan. Baru dia ada hak untuk pemikiran dia orang lah. Sebab itulah dalam organisation pun bila nak design Kengen, bila nak bagi hak dia punya authority kan. So benda tu dia orang akan design balance tak dengan tanggungjawab. Kalau kita tengok balik, benda ni nampak macam 4 mu kan. Tapi sebenarnya dia semua macam chain reaction. Dia macam wall tu saling bergantung lah kan. First, kalau kita tak ada jikaku, tak sedar, memang kita tak akan heran dengan tak kisah kan. Bila kita tak kisah, kita tak belajar pun. Bila kita tak belajar, kita ada ilmu, nak ambil tanggungjawab macam mana kan. So benda ni start daripada mujikaku ke mukangshin ke muchi ke musekini. So maksudnya bila kita nak pecahkan wall ni, nak jatuhkan wall, dia macam domino lah kan, domino effect kan. So kita kena attack the mujikaku dulu kan. Bila kita pecahkan mujikaku ke barangkali yang besar, automatically dia akan pecahkan mukangshin. And then bila mukangshin tu, bila dia dah sedar, dia akan tahu dia kena belajar apa dan tanggungjawab lah kan. So selalunya kalau kita design, kita nak buat transformation dalam organisation ke business kita ke, or even kalau kita tengok dalam wide area termasuk negara pun, how to buat benda ni lah kan, nak pecahkan 4 mu ni kan. So kita sebagai leader, kita kena design kan, apakah aktiviti yang kita kena design untuk pecahkan tembok-tembok ni. Kalau kita balik ke 5S dan apa-apa kaizen aktiviti pun, sebenarnya kita tengah berlawan dengan 4 wall ni lah kan. First, kita nak bagi dia orang sedar, and then bila dia sedar, nak bagi dia orang interest. Dan bila dah interest, kita nak ajar dia teknik-teknik. Kemudian last sekali barulah kita nak pupuk tanggungjawab. Indirectly 5S sebenarnya buat benda ni lah kan. Bukannya dia buang, macam saya cakap yang lepas dia buang kan, tapi lepas ni kita akan tengok lagi SS yang lain. Sebenarnya dia try untuk transformkan, pecahkan wall ni supaya organisation dan company tu maju. So hari ni saya cakap pasal 4 mu: mujikaku, mukangshin, muchi, musekini. Saya harap 4 mu ni kita boleh musnahkan kan. So saya harap benda ni berguna kepada semua, insya-Allah. So setakat ini dulu kali ni, saya akan sambung mengenai seton pada video yang akan datang. Okay, Assalamualaikum.